Sikit berkenaan dengan isu-isu keselamatan jalan raya di Malaysia. Pada pandangan Cik, adakah lampu isyarat Malaysia ini digunakan dengan sebaik-baiknya? Okey, pada pendapat saya ianya masih tidak digunakan dengan sebaik-baiknya. Sebab kita boleh lihat ada sesetengah pengguna di jalan raya melanggar lampu merah. Sepatutnya lampu merah tu kita berhenti kan? Tapi dia melanggar. Jadi ini berkemungkinan boleh mengakibatkan kemalangan lah. Adakah Cik mempunyai cadangan agar pemandu jalan raya di Malaysia ni mematuhi peraturan lampu isyarat? Okey, saya rasa kita boleh letakkan CCTV di lampu isyarat tersebut. Kemudian kita minta bantuan pihak berkuasa tempatan untuk mengambil tindakan kepada pesalah-pesalah inilah. Satu lagi, kita boleh memperbanyakkan kempen keselamatan jalan raya. Jadi pengguna lebih alert terhadap keselamatan jalan raya. Pada pendapat saya, pengguna jalan raya yang melanggar lampu isyarat mungkin disebabkan kesibukan mereka. Ini mungkin disebabkan mereka yang nak pergi satu tempat tapi sudah lewat, dan disebabkan mereka akan bawa dengan sangat laju dan tidak menghiraukan walaupun lampu isyarat itu berwarna merah. Kesimpulannya, jika melanggar lampu isyarat, ianya tidak membawa kebaikan dan mungkin ia akan membawa kepada kemalangan. Apakah benda pertama yang Cik fikirkan apabila bercakap mengenai sikap pemandu di Malaysia di jalan raya? Mengenai sikap pemandu di Malaysia, bagi saya, mereka ni tidak berdisiplin, suka melanggar lampu isyarat dan memandu secara terburu-buru yang boleh menyebabkan keganasan di jalan raya. Thank you.
Sediakan laluan yang teratur bagi lalu lintas yang melalui persimpangan, mengurangkan bilangan pergerakan yang konflik, memberikan keyakinan kepada pemandu mengenai hak pergerakan, menyediakan kaedah ataupun cara melintas atau memintas secara teratur bagi lalu lintas yang sesak untuk memasuki ataupun menyilang ke persimpangan lain. Bagi di persimpangan jalan, pemandu hendaklah peka terhadap lampu isyarat yang telah disediakan bagi mengelakkan berlakunya kemalangan yang boleh mengakibatkan kecederaan dan kematian kepada pengguna jalan raya yang lain. Pemandu adalah memberi tumpuan atau perhatian kepada laluan di lintasan undan kerana lintasan ini akan digunakan oleh pejalan kaki. Pemandu hendaklah mematuhi lampu isyarat yang sediakan di laluan lintasan undan bagi mengelakkan berlaku kemalangan atau kecederaan kepada pejalan kaki. Pemandu hendaklah memberi keutamaan kepada pejalan kaki untuk melintas kerana lintasan undan merupakan laluan selamat bagi pejalan kaki. Pemandu jalan raya hendaklah berhati-hati semasa memandu, patuhi lampu isyarat yang telah disediakan. Anda mampu mengubah. Berdasarkan apa yang telah dipaparkan, anda sebagai pengguna jalan raya di luar sana, berhati-hati di jalan raya, pandu, tunggang dan jalan dengan selamat. Anda mampu mengubahnya.